Anda rasa tertekan di tempat kerja, rasa tidak bersemangat, mudah marah dan naik angin. Menurut kajian, pada tahun 2018, seramai 4.57 juta orang dewasa yang bekerja di Malaysia dilaporkan mengalami masalah kesihatan mental. Sekiranya anda tidak mengambil langkah segera, ini adalah perkara yang bakal berlaku. Kesejahteraan mental milik semua. Mari bersama-sama mencegah sebelum terlambat. Sekiranya anda salah seorang yang mungkin memerlukan bantuan, segera hubungi nombor yang tertera. Klinik Didik Plus. Hai adik-adik, apa khabar? Bersama saya Cikgu Sila dan juga Cikgu Fas dalam Klinik Didik Plus. Saya nak tanya, berapa ramai yang suka dengan mata pelajaran matematik? Ramai yang takut je dengan mata pelajaran ni. Sebenarnya, jika anda nak mendapat keputusan yang cemerlang dalam matematik, adik-adik perlu memahami konsep dan menguasai rumus. Antara rumus yang paling penting untuk anda kuasai ialah mencari nilai min. Apa itu min? Min ialah purata yang diperoleh apabila jumlah data dibahagikan dengan bilangan data. Okey, ada dua jenis min, iaitu min bagi data tidak terkumpul dan min bagi data terkumpul. Hari ini, kita cuba memahami cara untuk menghitung min bagi data tidak terkumpul. Okey, cara-caranya, bagi mendapatkan min atau purata, jumlahkan semua data dan dibahagikan dengan bilangan data berdasarkan rumus ini. Okey, ini contoh soalannya. Anda diberi data berikut. Cari nilai min. Anda diberi 5 nombor iaitu 12, 15, 19, 33 dan 26. Jadi jumlahkan kesemua nombor tadi iaitu 12 campur 15 campur 19 campur 33 campur 26 bersamaan dengan 105. Jumlah 105 dibahagikan dengan 5. Ha, kenapa 5? Kerana anda diberi 5 nombor. Jadi 105 dibahagi dengan 5, maka jawapannya ialah 21. Mudah kan? Baiklah adik-adik, cikgu harap adik-adik dapat memahami cara untuk mencari nilai min ini, kerana ingat ya, ia adalah asas bagi mencari pelbagai maklumat lain seperti nilai variance dan juga sisihan piawai. Okey, kita jumpa lagi dengan lebih banyak rumus matematik. Salam pencutan akhir. Klinik Didik Plus. TV KPM. Didik TV KPM.